Assalamualaikum, what's up bro? I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. This empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone. My shadow's the only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. I walk alone. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind, on the borderline of the edge and where I walk alone. Read between the lines what's messed up and everything's alright. Check my vital signs and know I'm still alive and I walk alone. Okay kan, hari ni Alif baru sampai dekat ni. Sebab Alif dia maklumkan dekat kandang lembu sahabat Alif sendiri ada ular main kat kawasan tu. Tapi Alif tak pasti ular dia. Alif ni kawasan ni. Ladang lembu. Oh ni sekitar ni lah. Sekitar kawasan tempat lembu makan kat rumah. Tebal juga ni. Alif tak pasti ya. Boleh jumpa dok eh. Sebab kalau ikutkan tempat-tempat macam gini eh. Ular tedung jarang main tempat gini. Ular senduk tapi kat kawasan daerah Alif duduk ni memang tak ada ular senduk padi. Memang tak ada. Kecuali senduk sembuh. Sini kebanyakan senduk sembuh lah. Kat kawasan daerah Alif duduk eh. Mari kita tengah tengok situ dulu. Tengok dekat ni. Dekat lopok-lopok makanan. Kita tengah tengok sini dulu. Dekat lopok makanan. Sebab biasanya kalau duduk celah-celah lopok makanan itu ada biasa je. Bahaya kecing. Okay, bahaya. Alright. Alif baru sudah pusing sekawasan ladang ni. Jadi Alif dah nampak lagi ciri-ciri ada ular sini. Tak ada ular nitah lagi kat kawasan Alif duduk eh. Sebab hutang ni dia punya rumput dia tinggi enggak. Tapi Alif suruh member Alif pegang kamera ayat. Alif nak tengah cari situ. Dekat ni. Dekat rumput-rumput pendek. Di simpang makanan lembu. Kalau ular-ular kecil macam di kabur ular kecil ah. Kebanyakan dia duduk celah-celah gitulah. Celah-celah makanan, celah-celah kayu, celah-celah atap, tapi sini tak ada kayu, tak ada atap. Ada makanan lembu. Alih kena cari situ dulu. Baiklah, kita tengah cari dulu tapi cuaca tak mengizinkan hujan sekarang ni. Kita cari celah-celah macam kita kabur dia. Biasa kalau musim gini kebanyakan duduk celah-celah gitu eh. Biasa kalau musim-musim gini, ular-ular alu banyak kan duduk celah-celah gini. Biasa lah tempat-tempat sejuk. Dia akan duduk tempat-tempat lapang gitu.
Lepas cukup jauh je sejuk gini. Tengah jari tu. Ini kayu. Mana dia? Tengah. Oh, ni tak. Anak ni. Anak. Anak. Oh, dia belik. Dia belik celah ni. Celah belik, celah buka. Oh, dah buka. Anak ke ibu kan, ibu kan. Anak. Ayuh. Kecek beken. Jadi kalau biasa kebanyakan musim-musim gini dia akan cari tempat sejuk. Sebab sekarang ni kawasan di Aero Halidok ni memang cuaca memang panas-panas sangat. Jadi ular pun terpaksa cari tempat sejuk. Macam ni tempat sejuk kan ya? Hidup celah-celah guning. Lepas tu kita takat awal ni help, nyok. Takat? Takat. Saya pergi cari ibu je. Saya cari sayang ni. Kalau biasa ada anak, mesti ada ibu. Sebab ni anak ikutkan dalam 3 bulan baru kan. 2 bulan, 3 bulan. Tengok Lino, tu Lino. Backing dia ni. Nombor dia. Salun dia. Okey, sahabat. Disebabkan kita tak pakai alat untuk takak, sebab tu jadi kepayuh sikit nak takak tau. Kena acah ngebek, kena pegang kain. Jadi kita terpaksa, memang terpaksa dah cekek gini guna bek. Jadi hok mana nak tahu gi ulam dia ni ular sarawatik. Umur dalam kita dalam korang saja dalam 3 bulan. 2 bulan hingga 3 bulan episod ni. Jadi kita cari ibu dulu. Cari ibu. Cari ibu tak? Cari sarang. Kita cari sarang dia. Sebab kalau ada anak mesti ada ibu. Jangan kita sekarang cari itu dulu. Okay gang, kita dulu mencari yang kita. Sebab cuaca tak mengizinkan hujan. Kalau ikutkan Ali nak cari ni. Kawasan-kawasan ni takut-takut ada dia. Dia ada ibu ke, ada pok dia ke. Jadi cuaca dah mengizinkan, Ali kena stop dulu. Kita sama cari minggu depan ke, ataupun 2 minggu lagi ke. Kita tunggu dia telefon kita kena-kena. Masa nombor ada dah, dia akan telefon kita kalau ada ulang-ulang mana. Jadi guys, jangan lupa subscribe channel Ali ni. Lepas ni Ali akan buat banyak di video.
takak ulo. Kalau semestinya ulo tahu aje. Ulo tedung. Ulo kata tebu, kata tebu dah tengok kan. Alih akan buat perbezaan kata tebu dengan ulo cemar. Sebab dua tu banyak orang confuse. Hari lepas ni jumpa pula dalam channel Alif Dek, Alif Dek official ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My shadow's the only one that walks beside me. My shadow.